Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS, Datuk Seri Haji Jinor mengajak pemimpin Barisan Nasional untuk bersama-sama gabungan itu. Beliau yang juga Ketua Menteri Sabah turut menyeru semua pemimpin bersatu hati demi kepentingan negeri di bawah bayu itu. Kita tidak boleh fikir kepentingan parti kita semata-mata. Saya nyatakan kepada rakan-rakan saya dalam Barisan Nasional. Seperti mana saya nyatakan kepada rakan-rakan dalam diari, kita tenang bersatu hati. Kita orang Sabah. Saya mau mendengar daripada pemimpin-pemimpin UMNO Barisan Nasional yang mereka nyatakan mereka mau bekerjasama untuk kepentingan negeri Sabah. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan majlis pelancaran GRS Lah Datu di Dewan Seri Perdana Lah Datu. Tambahnya, GRS terbuka untuk menerima mana-mana parti yang ingin menyertai gabungan itu.